Ana percayakan Siti Hu kerana terlalu ku kasih, aku tinggalkan dia untuk suatu hari. Hai cikgu. Yes, Sean. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Cikgu okey, cikgu? Okey. Eh, saya nampak ada buah-buahan atas meja. Ini untuk apa, cikgu? Ya, buah-buahan ni saya nak bagi dekat anak-anak murid saya. Tapi masalahnya sekarang ni memang saya tertinggal plastik untuk bungkuskan buah-buahan ni. Oh, ya ke? Beg plastik. Cikgu nak beg plastik? Sean ada beg plastik? Saya pergi carikan pasal saya datang balik. Okey, cantik. Terima kasih, Sean. Cikgu. Didik TV KPM. Cikgu, saya dah jumpa dah beg plastik. Saya letak kat sini, cikgu. Terima kasih, Sean. Okey, boleh je, cikgu. Okey, dan kepada mereka yang menonton sekarang, anda sedang menonton Teruk ke di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Simon, selaku host anda. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, pastikan kerap cuci tangan dengan air dan sabun, pakailah gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila anda berada di tempat awam ataupun di kalangan orang ramai, ya kalau boleh janganlah banyak sangat orang kat sana, kan? Tapi jarak tu kena jaga. Sekurang-kurangnya 1 meter. Macam saya dengan cikgu, kita dah lebih daripada 1 meter, kan, cikgu? Ya, betul. Dan sebelum kita teruskan, mungkin cikgu pun boleh amalkan SOP. Okay. Kita ada gel pembasmi kuman di sini. Okeylah, baiklah cikgu. Cikgu dah sedia, cikgu pun dah pakai pelitup muka. Jarak dah ada. Mungkin sebelum kita mula, cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada penonton kita yang sedang menonton di rumah. Okey, terima kasih, Sean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Hadi Salihin bin Muhammad Azmi atau lebih dikenali dengan nama Bun Hadi Salihin. Saya dari SMK Jeram, Selangor. Sean boleh panggil saya Cikgu Bun. Boleh. Okey, Cikgu Bun. Alright, boleh. Okey, dan saya juga merupakan peserta bagi program Duta Guru STEM cohort yang pertama. Wow, memang kita ada seorang cikgu yang mahir hari inilah, cikgu. InsyaAllah. Okey, kita dah berkenalan dengan cikgu. Apa kata kita berkenalan pula dengan murid kita yang ada dalam talian. Siapakah mereka? Hai semua. Itulah dia muka-muka ceria kita pada pagi ini. Okey, apa saya akan buat sekarang, saya akan kenalkan anda ataupun saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda, ya. Kita mulakan dulu dengan Azrif. Azril. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Nama saya Azri Hilman bin Hairil dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jeram, Selangor. Saya sudah bersedia untuk menerokan hari ini. Alright, dah bersedia lah. Terima kasih, Azril. Seterusnya kita ada Christina Tan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Christina Tan dari SMK Jeram, Selangor. Saya sudah bersedia untuk meneroka hari ini. Okey, terima kasih Christina. Kita ada Putri Anis. Hai, assalamualaikum semua. Nama saya Putri Anis Sada binti Ismail Hakim. Saya dari SMK Jeram, Selangor. Saya sedia untuk meneroka hari ini. Terima kasih. Seterusnya kita ada Karina. Hai, selamat sejahtera semua. Nama saya Karina, anak perempuan Lechmanen dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jeram, Selangor. Saya bersedia untuk menerokan hari ini. Terima kasih, Karina. Dan seterusnya kita ada Nur Zarifa. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Zarifa Zahira binti Mak Zari dari SMK Jeram, Selangor. Saya dah bersedia untuk menerokan hari ini. Okey, terima kasih. Dan yang terakhir sekali adalah Siti Nur Khalijah. Hai, assalamualaikum. Nama saya Siti Nur Khalijah binti Muhammad Zaki dari SMK Jeram, Selangor. Saya sudah bersedia untuk meneroka hari ini. Okey, terima kasih. Dan seperti yang disebutkan oleh kesemua mereka, memang mereka dah bersedia untuk penerokan kita. Tapi sebenarnya saya nak tanya cikgu. Cikgu macam sibuk kat sini. Kenapa cikgu... tadi cikgu dah minta plastik, kan? Yeah. Cikgu buat apa itu kat sana? Okey, tadi saya minta plastik daripada Sean tadi. Jadi saya pun dah asingkan buah-buahan tadi sementara Sean berkenalan dengan anak-anak murid saya tadi. Yeah. Dan sekarang barulah saya tahu ada berapa biji buah limau, ada berapa biji buah apel hijau dan ada berapa biji buah apel merah. Okey, baik cikgu. Tapi apa kaitan yang cikgu asingkan ni semua untuk penerokan kita hari ini, cikgu? Baik. Sekarang kita ada 8 biji buah limau, 10 biji buah apel hijau dan juga 12 biji buah apel merah. Jadi saya nak tanya,
dekat anak-anak murid saya. Saya nak uji mereka sebelum kita mula. Okey, boleh. Adakah mereka ingat apa itu mode, median dan juga min? Okey. Antara ketiga-tiga buah-buahan ni, apakah mode bagi buah-buahan yang cikgu bawa ni? Siapa yang nak jawab? Saya, cikgu. Silakan, Effa. Okey, mode adalah ialah apple merah. Okey, apple merah. Kenapa? Sebab apple merah lagi banyak daripada buah limau dan apple hijau. Betul. Okey, so apa dia median pula? Siapa yang boleh jawab median? Saya, cikgu. Okey, Karina, silakan. Median adalah buah apple hijau. Median yang di tengah-tengah, Sean. Okey. Buah apple hijau. Betul jawapan Karina. Okey, baik. Okey, sekarang kita nak tengok ada tak mereka ingat apa maksud min dan apakah min yang ada pada ketiga-tiga buah kita ni. Okey. Siapa boleh jawab? Saya, cikgu. Silakan, Chris. Min adalah 10. Sebabnya? Sebab 8 tambah 10 dan tambah 12 bahagi 3. Jawapannya 10. Ya, betul. Terima kasih. 8 tambah 10 tambah 12 bahagi 3. Dapat 10. Yang inilah kita akan terukkan hari ini, Ego. Ya, betul. Mode, min dan median. Ya. Dalam topik. Ya. Sukatan kecenderungan memusat. Wah, macam sangat menarik je, Ego. Yeah. Okey, tak apa. Sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika. Saya nak pergi sediakan diri, pastikan saya bersedia untuk penerangan kita dan kita akan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. Okey. KPM Didik TV KPM. Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Boon. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan penerokaan kita, Cikgu. Okey, so kita akan mulakan penerokaan kita pada hari ini dengan kita cuba kaitkan min, mode dan median dalam masalah yang kita ada dalam kehidupan seharian. Okey, boleh. Sebab tu saya pakai baju sukan hari ini. Sebab rasanya kita nak cari masalah tentang baju sukan sekolah. Okey, boleh. Okey, jadi saya rasa antara anak-anak murid saya yang ada di rumah tu, siapa-siapa yang boleh sampaikan ataupun rasa-rasa ada masalah tentang baju sukan sekolah? Siapa ya? Khalijah. Ya, Khalijah. Saya. Cikgu, saya nak tanya soalan. Okey. Saya nampak ada masalah di koperasi sekolah iaitu masalah stok baju sukan. Saiz yang kita nak tu tak ada. Saiz lain pula masih banyak. Sean, ada masalah lah dekat situ. Pernah berlaku kepada saya, Ego. Masa saya kecil-kecil kan kat sekolah kan, saya sebenarnya nak saiz L. Tapi ada saiz S je. Saya terpaksa pakai ketat-ketat, Ego. Masalah besar tu. Saya pun kadang-kadang terpaksa juga pakai ketat-ketat. Okey, maknanya ada satu masalah kat situ. Saiz yang Khalijah cari tak ada. Saiz yang lain berlebih. Kan? Kadang-kadang macam Sean cakap tadi, terpaksa pakai saiz yang lain. Okey, agak-agak ada tak idea daripada anak-anak murid cikgu ni yang rasanya boleh membantu menyelesaikan masalah ni? Saya, cikgu. Apa tu, Anis? Cikgu, saya rasa ini boleh membantu. Kita kan ada data berat badan murid yang kita ambil semasa ujian sergap. Boleh tak kalau kita gunakan data berat badan tu untuk mendapat saiz baju? Kita ada ambil data berat badan murid dalam subjek pendidikan jasmani untuk ujian segak. Jadi tadi Anis dia bagi cadangan supaya kita gunakan data tu untuk kita kaitkan, hubung kaitkan dengan saiz baju. Oh, Nampak macam menarik, Syah. Boleh ya. Macam mana kita nak buat tu, Ego?
Okey, maknanya kita kena dapatkan julat berat badan yang tertentu untuk saiz yang tertentu. Jadi siapa-siapa yang boleh bagi cadangan kat cikgu, berat badan yang mana, julat berat badan yang mana dengan saiz apa? Saya cikgu. Okey, Azril silakan. Saya cadangkan cikgu, buat macam ni. Bilangan berat badan bagi 30. Bilangan berat badan bagi lebih kecil atau sama dengan 36 kg, 39 kg adalah saiz S. Okey. Lagi? Bilangan berat badan bagi 40 kg hingga 49 kg adalah saiz M. Bilangan berat badan bagi 50 kg hingga 59 kg adalah saiz M. Bilangan berat badan bagi 60 kg hingga 69 kg adalah saiz L, saiz XL. Okey. Bilangan berat badan bagi lebih besar atau sama dengan 70 kg adalah saiz XXL. Ha. Azril bagi kita satu idea untuk kita ambil saiz S. Okey. Maknanya murid yang di bawah 39 kg, dia tak boleh beli saiz lain. Dia boleh beli saiz S sahaja. Dan juga ada julat-julat tadilah. Saiz M untuk 40 hingga 49 kg. Saiz L 50 hingga 59 kg. Dan 60 hingga 69 kg saiz XL. Dan juga lebih besar atau sama dengan 70 kg adalah saiz XXL. Jadi, tapi saya ada soalan, Igu. Apakah kaedah yang biasanya Mermaid gunakan untuk mengira ataupun membuat pengiraan untuk data tersebut? Okey, untuk membuat pengiraan data, saya cadangkan murid-murid buat kaedah gundalan. Sean ingat tak kaedah gundalan tu macam mana? Kaedah gundalan? Macam tak pastilah aku. Okey, kaedah gundalan tu macam ni. Saya tunjuk sekejap dekat whiteboard. Dekat whiteboard? Pam putih. Silakan, Igu. Terima kasih. Okey. Kaedah gundalan yang akan kita gunakan, yang murid-murid biasa gunakan. Contoh macam kita ada data sekarang ni, kita ada data untuk 15 nombor. Okey, kita boleh buat julat kat sini. Contohnya, kita buatlah julat. Okey. Gundalan. Dan daripada gundalan ni kita akan dapat bilangan. Okey. Okey. So, julat kita ambil lah yang mudah, kita tengok nombor kat sini. Nampaknya mudahnya kita buat 1 hingga 5, 6 hingga 10 dan juga 11 hingga 15. Okey, baik. Okey, 3 duduk dalam julat yang ni, kita tandakan. Okey. 4 pun dalam julat ni, 13 di sini, 7 di sini, 1 di sini, 7 dalam julat ni. 11 dalam julat ini, 2 dalam julat 1 hingga 5, 12 dalam julat 11 hingga 15. Kita buat sampai habis. Okey. 8 di antara 6 hingga 10, 14 antara 11 hingga 15, 7 di antara 6 hingga 10, okey. 6 di antara 6 hingga 10, tapi kita bila yang kelima kita tak buat nombor 5, tapi kita palangkan. Oh, inilah gundalan. Mesti Sean dah ingat sekarang. Okey, dah ingat dah, Igu. Okey, so 5 dia, antara 1 hingga 5 pun kita palang. Dan 9 duduknya di sini. Kemudian pada bahagian bilangan, ini kita buat 5. Ini 5 campur 1, 6. Ini kita nampak gambar macam ni, kita tahu ini adalah 4. Jadi kita dapat membuat gundalan daripada data yang kita perolehi. Okey, Cikgu. Tapi saya nak tanya, Cikgu, kalau kita, apakah kebaikan kita menggunakan gundalan kalau kita bandingkan dengan teknik yang lain, Cikgu? Kaedah gundalan ni dia lebih teratur, dia lebih cermat, dan kita pun akan buat dengan perlahan-perlahan. Jadi kesilapan tu akan dapat dikurangkan. Iyalah. Betul lah. Sebab kalau kita kan contoh, Igu, saya gerak ke sini. Okey, silakan. Kalau gundalan kan, Igu, contoh kalau kita letak satu, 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 satu sampai hujung, maknanya kita kena kira balik itu susahkan saja, kan? Maknanya kita pangkarkan ni supaya kita tahu dalam satu kumpulan ni adalah 5. Ya, betul. Maknanya kita boleh tambahlah 5, 5, 10. Lepas tu kita tambah lagi tu jadi lagi 5, 15.
Tapi mungkin daripada sini, Igu, boleh tak kita kaitkan apa yang kita ada di sini? Contoh macam tadi kita ada mod, mean dengan median kan, Igu? Rasanya kita boleh dapatkan data tersebut ataupun maklumat tersebut daripada apa sebagai contohlah di sini. Okey, contoh kita nak tengok, katalah kita tak ada pun di sini. Kita cuma ada gundalan sahaja. Kita tengok gundalan yang paling panjang, itu adalah moon. Macam di sini kita nampak gundalan ni yang paling jauh sekali ke sana. Jadi moon adalah di antara 6 hingga 10. Oh, cikgu, saya lupa nak tanya definisi untuk mod. Mod ni maknanya adalah bilangan yang paling paling tinggilah daripada data. Mod adalah size class ataupun class yang mempunyai kekerapan paling tinggi. Dan apa pula untuk yang lagi satu lepas? Median. Median, Okey, median pula adalah kita susun secara tertib menaik ataupun tertib menurun. Jadi daripada tu kita ambil yang tengah-tengah kalau bilangannya ganjil. Okey. Kalau bilangan genap kita ambil dua yang tengah-tengah tambah dan bahagi dua. Okey. So itu untuk median. Untuk median dan yang terakhir tu adalah min untuk apa itu? Okey, min ni bahasa mudah, bahasa mudah min adalah purata. Purata. Ya, purata. Ataupun purata ni sebenarnya daripada perkataan pukul rata. So dipukul rata bagi sama. Oh, iya ke? Pukul rata, purata. Macam tu ah. Benda baru saya belajar hari ini, Igu. Okey, maknanya kalau untuk yang ni kan, kalau kita dapatkan puratanya, kalau kita tambahkan semuanya adalah 15. Maknanya 15 tu kita bahagi dengan 3. Ya, betul. Sebab dia ada 3 kumpulan. Betul. Jadi min untuk ini adalah 5 campur 6 campur 4 bahagi dengan 3. Sebab kita ada 3 kumpulan julat kan? Ya, 15 bahagi 3 dapat 5. 5. Okey ah. Macam menarik jugalah. Okey, Igu, saya sebenarnya nak cenakan ke semua maklumat di dalam otak saya, Igu. Saya nak berehat seketika ke, boleh tak, Igu? Boleh, tapi sambil tu kita pun minta murid-murid yang ada di rumah, ya, anak-anak murid cikgu yang ada di rumah, mereka ada data berat badan untuk 6 kelas bagi tingkatan 2 dan mereka akan buat gundalan dan juga akan dapatkan bilangan untuk kita selesaikan masalah baju sukan dan juga apa stok baju sukan di koperasi sekolah tadi berdasarkan berat badan murid-murid tingkatan 2. Okay. Jadi adakah anak-anak murid cikgu dah bersedia untuk membuat gundalan dan memberikan data sekejap lagi selepas kita berhenti rehat? Okey. Kita bagi masa kepada Mika, Igu. Silakan. Okey, sementara itu kita berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Syuan, kenapa ambil orang itu? Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya, Syuan Steven dan juga Cikgu Boon. Baiklah, Cikgu, jom kita teruskan penerokan kita, Igu. Saya rasa murid kita dah bersedia untuk apa ni yang tugasan yang Cikgu dah berikan tadi, kan, Igu? Iya. Okey, silakan, Cikgu. Baik. Adakah anak-anak murid Cikgu dah bersedia untuk isikan maklumat-maklumat ataupun sampaikan kepada cikgu maklumat-maklumat yang telah anda kirakan tadi. Baik, sebelum tu untuk cikgu nak semak sekejap, siapa yang pegang data untuk dua arus? Saya, cikgu. Okey, Karina. Karina. Data untuk dua beza? Dua beza. Saya, cikgu. Okey, Fa, data untuk dua Izora. Saya, cikgu. Anis, alright. Okey, data dua juara siapa pegang? Saya, cikgu. Okey, Chris, good. Data dua kembara? Ada pada? Saya, cikgu. Azril, bagus. Data dua persona maknanya ada pada Khalijah, betul ya? Hai. Baik. Semua dah siap? Dah siap? Dah. Okey. Cikgu nak minta data dua arus dulu daripada Karina. Silakan. Bilangan bagi berat badan lebih kecil atau sama dengan 39 kg adalah 3. Okey, 3. Bilangan bagi 40 hingga 49 kg adalah 7. 7. Lagi? Bilangan bagi 50 hingga 59 kg adalah 10. 10. Bilangan bagi 60 hingga 69 kg adalah 7. 7.
Dan akhirnya, bilangan bagi lebih besar atau sama dengan 70 kilogram adalah 3. Okey, terima kasih Karina. Ini Sean tadi mereka dapat daripada proses gundalan tadi. Ah, tadi yang pangkal-pangkal tu ya, daripada data berat badan yang mereka ada. Maknanya daripada jadual ni saya boleh lihat ya, Guru. Maknanya 3 orang mempunyai berat badan lebih kurang daripada 39 dan 7 orang daripada julat 40 hingga 49 dan seterusnya lah, Guru. Betul. Okey, baik. Okey, kita minta pula data dua beza. Siapa tadi cikgu dah lupa ya? Siapa punya data dua beza tadi? Saya cikgu. Oh, Effa. Okey, Effa, apa data yang awak peroleh? Silakan. Bilangan berat badan kecil atau sama dengan 39 kilogram ialah 2. Okey, 2. Bilangan berat badan bagi 40 hingga 49 kilogram adalah 8. 8. Bilangan berat badan bagi 50 kilogram hingga 59 kilogram pada berapa? Oh, 12. Saiz L ni memang ramai ni. Cepat habis selalu kan? Kan. Okey, XL. Bilangan berat badan bagi 60 hingga 69 kilogram adalah 5. Dan akhir sekali, bilangan berat badan banyak atau sama dengan 70 kilogram hingga 70 kilogram adalah 3. Bukan banyak eh, lebih besar daripada atau sama dengan 70, bukan banyak. Dia lebih besar daripada ni simbol lebih besar daripada. Okey, 2 Ezora pula. Saya cikgu. Okey, Anis. Bilangan berat badan bagi lebih kecil 39 kilogram ialah 1. 1. Oh, seorang je yang kurus kelas ni. Bilangan berat badan bagi 40 hingga 49 kilogram ialah 7. Berapa? 7. Okey, terima kasih. Bilangan bagi 50 hingga 59 kilogram ialah 11. 11. Oh, betul lah. Saiz L ni ramai. XL? Bilangan bagi 60 hingga 69 kilogram ialah 9. 9. Dan? Bilangan berat badan bagi lebih besar 70 kilogram ialah 2. 2. Okey. Baik. Sean, kita nampak sekarang ni data ni macam bertumpu ke? Ke saiz baju L, saiz S, apa ni? Saiz L kan? Saiz L. Dan nampak saiz L dan XL ni sikit. Ya, betul. Bilangannya. Nampak sedikit dia punya macam pattern. Dah, dia punya corak lah. Corak dia. Corak. Pola. Kalau orang terpilih, kita bagi pola. Ya, betul. Okey. Seterusnya, 2 juara. Siapa yang pegang data 2 juara? Saya, cikgu. Okey, Chris, silakan. Bilangan berat badan kecil daripada 39 kilogram adalah 5. Okey, 5. Bilangan berat badan 40 hingga 49 kilogram adalah 7. 7. Bilangan berat badan 50 hingga 59 kilogram adalah 8. 8. Oh, masih banyak juga Aisyah. Bilangan berat badan 60 hingga 69 kilogram adalah 8. 8 juga. Bilangan berat badan lebih besar daripada 70 kilogram adalah 2. 2. Okey, terima kasih Chris yang telah memberikan data 2 juara. Okey, kita pergi seterusnya kepada 2 kembara. Saya cikgu. Okey, silakan Azril. Bilangan berat badan bagi saiz S adalah 3. 3. Bilangan berat badan bagi saiz M 7. 7. Bilangan berat badan bagi saiz L adalah 9. 9. Bilangan berat badan bagi saiz XL adalah 8. 8. Okey, lagi satu. Bilangan berat badan bagi saiz XXL adalah 3. 3. Okey. So, kita minta yang terakhir 2 persona. Saya cikgu. Okey, Khalijah. Silakan Khalijah.
Bilangan berat badan bagi lebih kecil 39 kilogram adalah 4. 4. Okey. Okay. 40 hingga 49 kilogram adalah 6. 6. 50 hingga 59 kilogram adalah 12. 12. Oh, size L mesti ramai. 60 okay. hingga 69 kilogram adalah 6. 6. Lebih besar daripada 70 kilogram adalah 2. 2. Okey, terima kasih kepada anak-anak murid cikgu yang telah selesaikan data untuk 6 kelas bagi tingkatan 2 ini. Jadi kita dah dapatkan jadual berat badan murid dan saiz baju mengikut kelas tingkatan 2. Kita dah lengkap dah data mengikut kelas. Ya, betul. Dan nampak dah apa yang cikgu sebutkan tadi macam pola ataupun corak dia. Ya, untuk saiz L tu memang yang paling kerap ataupun yang paling banyak bilangan betul. Dia. Betul. Ya, okey. Silakan cikgu. Okey. So, maknanya sekarang ni cikgu nak anak-anak murid di rumah dan juga para penonton yang ada di rumah boleh tak bagi kita jumlahkan bagi setiap saiz ni berapa jumlah yang kita dapat berdasarkan 6 kelas yang kita dah peroleh daripada kawan-kawan kita yang berada di dalam Google Meet tu. Ya. Yeah. Okey. Okey, cikgu saya cuba buat congak sikit ego. Boleh, silakan Sean. Okey, 3 2 1 6 5 11 18 yang betul, pertama. 18. Betul lah. Betul 18. Wah, bagus. Tapi kita kena check juga dengan siapa yang buat untuk yang berat badan murid apa ni? Kurang daripada 39. Betul ke? Betul ke jawapan 18? Betul. Lupa. Kenapa saya tanya mereka? Cikgu pun, sebab cikgu kan mahir dengan matematik. Cikgu matematik. Lupa pula. Tak apa. Tak apa. Tak. Boleh juga kita double check kan? Kita check lagi sekali. Okey, tak apa. Siapa yang nak jawab untuk yang 40 hingga 49 kilogram? Dah kira ke belum ataupun masih kira? Dah. Okey, siapa tu? Eva. Berapa Eva? 42. 42. Betul. Okey. Saya bagi tips. Yang ni tadi Eva kata 42 eh? Ya. Okey. Ini tadi, ya. Kita nampak pattern, kita nampak pola ni. Ya. Saya tunjuk cara kira mudah. Oh, okey. Kita tahu 1 2 3 4 berjumlah 10. Ya, betul. Jadi kita nampak sini ada 1 2 3 4. So dah jadi 10. Kita tambahkan bakinya 8. Oh. Teknik mengira tanpa menggunakan kalkulator ya. Yes. Okey, yang ini pula kita nampak pola dia macam semua dekat dengan nombor 7. Ya, betul. Cuba yang ini kita tolak 1, ini jadi 7. Ya. Tolak 1 ni letak sini jadi tambah 1, so sini jadi 7. Ya. Ada 6. Ada 6 nombor yang sama? 6 darab 7 dapatlah 42. Wow, okey ya. So cara macam kita semak baliklah. Okey, kalau yang untuk yang ketiga tu saya rasa mungkin kita perlukan seseorang daripada murid kita yang ada dalam talian untuk bagi jawapan. Saya rasa cikgu dah boleh kira dah. Saya dah kira dah. Dah kira. Anis tu nak bagi jawapan tu. Apa Anis? Jawapannya 62. 62. Okey, terima kasih. Kita semak dulu Sean. Okey. Cara nak semak bila nampak nombor banyak, yeah. Kita cari pasangan yang 10. Contohnya macam ni kan? Ya. Yeah. 12 dan 8, ya. 20. Betul. Simpan 20. 11 dan 9 pun akan jadi 20. Ya. So kita dah ada 40. 10, 50. Ya. Campur 12, 62. Wow. Okey. Boleh. Faham. Macam kita tengok macam mana pola tu yang kita boleh susun dan ya, sebagainya. Okey. Kita tengok pula siapa yang dapat bagi jumlah untuk 60 hingga 69. Siapa yang boleh bagi? Saya, cikgu. Okey, Chris, silakan. Jumlahnya adalah 43. 43. 43. 43. Okey, ini macam mana Sean rasa kalau kita nak semak ni? Kalau kita nak semak, cikgu, saya rasa kita kira biasalah cikgu. Ataupun kalau kita nak buat pasangan macam tadi kan. Yang saya nampak satu sajalah. 7 dengan 5, 12 tambah 8 tu dah 20. Betul. Sama macam idea yang saya bagi tadi. Ni 12 tambah 8 jadi 20. 20 betul. 20. Lepas tu 9. Okay. Kalau kita tak dapat pasangan 20 atau pasangan 10.
Kita cari pasangan yang boleh jadi 15. Oh, macam di sini adalah 9 dengan 6 ikut. Ya, 9 dengan 6. Tadi kita dah simpan 20 dalam minda. 9 campur 6, kita dah dapat 15. Dah jadi 35. Ya. 35 campur 8 sahaja, dapatlah 43. Okey, dan yang terakhir tu rasanya kita nak tanya ke siapa-siapa? Siapa-siapa yang boleh bagi cikgu jawapan? Yang terakhir? Saya, cikgu. Azril, silakan. Jawapannya adalah 15. 15. Betul. Betul. Saya rasa Sean saya dah dapat idea. Sementara menunggu dah, saya dah kira dalam otak, cikgu. Macam mana tadi? Ya, sebab dia ada 3 nombor 3 dan 3 nombor 2. Tiga nombor tiga tu kalau kita tambahkan adalah 9, okay. Tambah dengan 6 adalah 15. Betul. So boleh juga idea Sean tadi. Tiga nombor tiga jadi 9, tiga nombor dua jadi 6, so jadi 15. Yeah. Ataupun kita mungkin boleh buat pasangan 5 ataupun pasangan 10. Oh ya. Yeah. Pasangan 5 kita boleh buat 3, 2, 3, 2. 3, 2. Jadi 10. Campur lagi 5. So jadi 15. Oh, yang lagi satu teknik, ada lagi satu ego. Silakan. 3, 3, 6, 2, 2, 10. Ini 10 pasal 5. Okey, boleh juga, kan? Apa saja cara. Yang penting tu jawapan tu kena betul, kan? Betul. Kalau kita main kira aja tiba-tiba jawapan je 105 tu salah lah ego. Salah. Okey. Okay. So daripada sini apa kita nak buat ego? Jadi, kita dah dapat dah. Siapa yang nampak apa kesimpulan yang kita dapat? Serahkan kepada pihak koperasi sekolah sekarang daripada data yang kita dapat. Apa yang kita dapat ni? Ini jumlah ni, jumlah apa yang kita nak serahkan kepada pihak koperasi? Okey, so kita akan serahkan kepada pihak koperasi. Ini adalah stok yang mereka perlu ada untuk murid tingkatan 2. Oh, iyalah. Dan murid tingkatan 2 pula, dia tak boleh beli baju saiz lain. Dia hanya kena ikut berat badan dia je. Iyalah. Tak boleh yang badan kecil nak baju longgar. Nanti yang kawan yang patut dapat saiz L macam Sean kata tadi, terpaksa beli saiz L. Sebab kadang-kadang mungkin murid nak ikut style lah yang ada kat sana, kan, fashion, kan. Sebab kadang-kadang kita punya fashion tu macam pakai baju labo tu macam style, kan. Tapi sebenarnya sepatutnya kita ikutlah mengikut saiz ataupun mengikut berat badan masing-masing. Betul. Jadi mungkin pihak koperasi boleh rujuk juga data SEGAK berdasarkan nama murid itu dan menentukan terus saiz baju yang patut dipakai oleh murid itu. Ya, betul. Dan apa kata kita aplikasikan pula, Ego, daripada tadi adalah mode, median dan juga min, Ego. Betul. Boleh kita aplikasikan di sini, Ego? Okey. So, kita boleh aplikasikan daripada bilangan yang kita peroleh ni. Siapa yang boleh bagi tahu, Cikgu, apakah mode untuk data yang kita peroleh? Saya, Cikgu. Okey, silakan Karina. Saiz L. Saiz L. Tengok saiz L. Kenapa Karina kata saiz L adalah mode? Sebab jumlah dia paling tinggi. Ya, jumlahnya paling tinggi. Sekejap, Sean. Ya, Ibu. Jadi kita dapat di sini mode ialah saiz L. Kerana ia merupakan bilangan yang paling banyak, Ibu. Ya, ada sesetengah silap faham. Dikatakan mode ialah 62. So, mode ialah 62, itu adalah salah faham yang betul-betul salah. So, sebab 62 ni bukanlah 62 ni ada banyak. Yang ada banyak ialah saiz L. So, kena selalu rujuk kepada julat dia ataupun kelas dia. Kelas dia. Saiz baju dia. Betul. Okey. Ini adalah untuk mode. Mode. Yang seterusnya adalah apa, cikgu? Okey, yang seterusnya ialah apa tadi, lepas mode, cikgu lupa. Median. Median, ya, betul, Sean. Okey, untuk median, siapa yang boleh bagi tahu cikgu, apakah median daripada data kita ni? Saya, cikgu. Ya, silakan, Effa. Untuk dapatkan median, kita kena susun ikut tertib menaik dulu, cikgu. Okey, susun ikut tertib menaik sekejap, ya. Kita susun ikut tertib menaik. Jadi, kita mulakan. Okey. Kita mulakan dengan nombor berapa ni? 15. 15. Okay. Nombor kemudian? Ya. 18. 18. Okey. 42. Lagi. 42.
43. 43. 62. 62. Okey, kita dah susun tertib menaik. Kemudian kita nak ambil nombor yang mana? 42. Nombor 42. Sebab apa ambil nombor 42? Sebab dia berada di tengah-tengah. Okey. Ah, itulah maksudnya median ego. So tapi ini adalah nilai median ego. Ya. Yeah. Tapi belum lagi jawapan betul ke? Ya. Yeah. Median ialah saiz, iaitu saiz di tengah-tengah. Yeah, saiz L. Saiz L ke saiz M? Tengok ni. Ni 42 dekat mana? M. Di saiz M. Okay. So kita dapat median ialah saiz M. Okey, okay. Maknanya jawapannya kita tak boleh letak median sama dengan 42. Itu salah. Mm-hmm. Median adalah saiz M. Okey, dan yang terakhir sekali kita ada min. Ya, yeah, min. Min tadi, yeah, min ialah bermaksud purata. Purata kan? Bagi jumlah. Purata. Ya. Jadi macam mana kita nak kira purata? Siapa yang boleh bagi jawapan sekarang? Saya, cikgu. Ya, yeah, Anis. Semangat, Anis. Kita kena tambah semua, cikgu. Okey, lepas tu? Kemudian bahagi dengan 5. Bahagikan dengan 5. Okey, kita tambahkan semua. Min. Kita tambahkan semua. Jadi kita dah ada atas tu 15 tambah 18 tambah 42 tambah, oh ada kat atas ni, 43 tambah 62. Bahagi berapa tadi, Anis? 5. Bahagi 5. Dapat berapa jawapan dia? Cikgu, sekejap saya nak tanya. Kenapa bahagi 5 bukan 6 ataupun 7 ya? Kenapa bahagi 5, Anis? Abang Sean tanya. Sebab nombor dekat atas tu ada 5 bahagian. Ada 5 bahagian. Oh, maknanya 5 saiz bajulah kan. 1 2 3 4 5. Okey, bye. Okey, silakan dia. Yes. Maaf tadi terganggu sikit. Tak apa. Berapa tu, Anis, jawapan dia? Jawapannya 36, cikgu. Jawapannya 36. Okey, so kita dah dapat selesaikan mod, median dan min bagi saiz baju untuk murid-murid tingkatan 2. Cikgu, saya nak tanya cikgu, untuk min pun adalah dia punya bilangan. Angka, bilangan dan bukan dia punya bukan. Kelas. Maknanya okay. Setiap yeah. Kelas itu dia cenderung ataupun dia min ni adalah dia punya, kalau bahasa Inggeris panggil tendency. Yeah. So dia cenderung kepada 36. Okey. Faham, cikgu. Saya rasa daripada jadual ni pun, cikgu, kita pun boleh dapatkan, kalau contoh soalan matematik kan, dia pun boleh tukar sikit sebab yang ni adalah berdasarkan berat badan murid kan, cikgu? Betul. Boleh kita juga carikan mode, min dan juga medium bagi untuk setiap kelas, cikgu? Boleh juga kan, cikgu? Boleh. Tapi dia bergantung kepada soalan yang diberikan lah. Bergantung kepada soalan ataupun bergantung kepada kita nak selesaikan masalah yang mana? Ya. Kalau macam tadi, kita dah boleh nampak dah. Untuk dua arus ni, untuk dua arus ni, apakah mod untuk dua arus? Apakah mod? Saiz yang mana? Siapa boleh tolong cikgu jawab? Saya, Karina. Saiz L. Saiz L. Okey. Sebabkan ia mempunyai nilai yang tertinggi kan, ibu? 10 ni lebih tinggi berbanding nilai-nilai yang lain, iaitu 7 dan juga 3. Memang bagus lah, memang istilah ni mode, median dan min memang boleh diaplikasikan di pelbagai jenis. Betul. Data yang kita dapat lah, Igo. Okey, saya rasa saya akan tengok lagi jadual ni, mungkin saya boleh dapatkan data yang lain ataupun maklumat lain daripada jadual ni. Kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Bye bye. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Siren, dan juga Cikgu Bun. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik STEM, sukatan kecenderungan memusat. Okey, cikgu, jom kita teruskan. Baik. Daripada penyelesaian masalah yang kita telah lakukan tadi, daripada projek ringkas yang kita dah buat tadi, kita dah dapatkan saiz baju yang akan kita serahkan kepada pihak koperasi sekolah. Jadi
murid-murid hari ini telah menyelesaikan satu masalah yang berlaku di sekolah kami. Ya. Yeah. Okey, saya nak tanya Sean. Okay. Ada tak Sean boleh hubung kaitkan sukatan kecenderungan memusat, mean, mode dan median, contohnya mode lah. Ya. Yeah. Dalam kehidupan kita seharian sekarang. Okey cikgu, kalau kalau saya nak ingatkan balik ah yang untuk masa untuk isu semasa cikgu adalah kadar penerima vaksin cikgu. Saya boleh katakan bagi contoh macam cikgu sebutkan tadi untuk mode kan, saya rasa macam contohlah negeri negeri Selangor dengan negeri Kuala Lumpur ataupun wilayah Persekutuan Kuala Lumpur tu memang adalah kalau kita carikan mode lah. Negeri tersebut merupakan negeri yang mempunyai bilangan penerima vaksin yang paling banyak. Ya, betul. Setiap hari kita akan terima data negeri mana yang telah menerima vaksinasi berapa ramai, berapa ramai yang telah divaksin pada setiap negeri. Jadi di situ kita akan nampak Selangor adalah mod untuk bilangan vaksinasi pada hari tersebut. Contohnya. Contohlah ya itu. So maknanya Sean pun dah dapatlah hubung kaitkan. Lebih kurang dapat lah apa yang kita belajar hari ini dengan dunia yang sebenar. Terima kasih Sean. Tahniah. Saya kena ucapkan terima kasih kepada cikgu sebab cikgu yang berikan ilmu tersebut kepada saya itu. Memang saya boleh nampaklah banyak aplikasi yang kita boleh dapatkan. Tapi kita pula kena tanya kepada murid kita. Apa yang mereka dah belajar ataupun dah dapat daripada penerokan kita ni? Apa cikgu nak tanya, apa yang kamu dapat daripada penerokaan kita hari ini? Mungkin cikgu Anis. Saya juga. Anis, silakan. Mood adalah nilai yang paling tinggi. Mood adalah nilai yang paling tinggi. Ya, betul. Yeah. Ini kesimpulan yang hampir sama dengan apa yang Sean sebutkan tadi. Baik. Seterusnya, apa lagi yang awak dapat daripada penerokaan kita hari ini? Saya cikgu. Ya, Eva, silakan. Median adalah nilai yang di tengah-tengah. Baik, median adalah nilai yang di tengah-tengah. So, lagipun tadi kita nampak Eva yang banyak jawab tentang median. Jadi dia memang dah median yang tengah-tengah, median yang tengah-tengah. Macam kita dah buat tadi kan, cikgu. Kita dah susun dah macam daripada jadual untuk bilangan murid yang untuk saiz tertentu kan. Okay. Kalau kita dapatkan untuk saiz S, saiz M, saiz L, XL dengan XXL kan. Dah dapat dah dia punya nilai, lepas tu kita susun terdik menaik. Betul. Lepas tu median adalah nombor yang di tengah lah, cikgu. Sean tahu tak S, M dan L tu apa? Itu adalah saiz lah, cikgu, bukan? S tu sempit, M tu muat-muat, L tu longgar. Okey. Ini adalah cara yang lain, perspektif baru, cikgu. Ini adalah pemikiran di luar kotak. S tadi apa? S adalah sempit, M adalah muat-muat, L tu longgar. Pandai. XL tu extra longgar. Jadi kita tanya lagi, siapa yang boleh bagi tahu cikgu apa yang awak dah teroka hari ini? Saya cikgu. Anis lagi. Silakan Anis. Min adalah purata. Tambah semua bahagikan dengan bilangan. Ya, Anis pun dapat idea min adalah purata, tambah semua bahagikan dengan bilangan. Dan seperti yang cikgu sebutkan tadi, purata tu adalah daripada perkataan apa? Pukul rata. Pukul rata. Benda baru yang saya teroka. Okey. Jadi kita tanya Chris pula. Chris, ada yang Chris nak simpulkan daripada penerokaan hari ini? Silakan Chris. Kita boleh menggunakan matematik untuk perkara dalam kehidupan seharian. Ya, kita boleh gunakan matematik daripada untuk kehidupan kita seharian. Maknanya kita jangan pisahkan apa yang kita belajar di kelas dengan situasi dunia sebenar. Ya. Sebab kadang-kadang pun ada masa saya kecil lah, cikgu. Saya terfikir, kenapa saya nak kena belajar benda ni? Sebab memang bila saya dah besar, saya dah nampak dah aplikasi kepada mode, median dan mean memang ada banyak di kehidupan harian kita. Betul. Lah. Ya, contohnya kalau nak beli apa-apa, contoh macam nak beli buah-buahan kan, cikgu? Ataupun kita nak susun mengikut bilangan dia pun boleh. Dan contohlah mungkin yang mode tu adalah bilangan yang paling tinggi, itu mungkin kita nak berikan kepada sebuah kumpulan ataupun sekumpulan orang yang memang bilangannya yang paling tinggi kan, cikgu. Jadi yang sikit kita bagi dekat bilangan yang paling sikit. Apple tu pula saya ambil, cikgu. Boleh. Okey. Ada apa-apa yang cikgu nak sebutkan lagi kita, ataupun kita tengok ada tak lagi siapa-siapa yang nak kongsikan dapatan pada hari ini? Saya cikgu. Khalijah, silakan Khalijah. Okey.
kita boleh membuat perkaitan daripada satu perkara lain, iaitu data pada ujian segak dengan saiz baju di koperasi sekolah. Maknanya kita boleh buat hubung kait antara dua perkara secara matematik untuk selesaikan masalah. Ya, okey. Kesian Kak Azril tak bercakap tu. Mesti Azril ada nak cakap sesuatu. Silakan kan. Azril. Ya. Apa yang awak nak rumuskan daripada penerokaan hari ini? Hari ini saya meneroka sesuatu yang menarik, iaitu matematik boleh memudahkan kehidupan kita. Ya, matematik boleh memudahkan kehidupan kita. Terima kasih Azril atas ayat yang bernas sekali itu. Ya, betul. Jadi, kalau Sean tanya saya tadi, ada apa-apa yang saya nak simpulkan, nampaknya semua yang saya nak cakapkan tu anak-anak murid saya dah sampaikan, iaitu mereka dah faham yang pembelajaran dalam matematik ni kita boleh hubung kaitkan dengan subjek lain, contohnya macam tadi kita kaitkan dengan subjek pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan, juga dengan perniagaan di koperasi. Jadi hubung kait matematik tu dia sangat jelas dalam kehidupan kita seharian. Ya. Dan betul juga kata Azri tadi, ya, memudahkan, memang matematik memudahkan kehidupan harian kita. Contoh macam soal, contoh yang paling senang tu apabila kita kira tadi, cikgu dah tunjukkan ada teknik sebuah teknik yang kita boleh memudahkan pengiraan kita. Contoh teknik yang kita, kalau kita nak gabungkan ataupun nak pasangan 10 ke 20, yang 15, itu cara yang salah satu. Dan kalau kita kaitkan pula dengan perniagaan pula, contoh macam apa aplikasi kita yang untuk koperasi kan. Contoh kalau kita pada bila anda semua dah besar ataupun kepada mereka yang membuat perniagaan, contoh nak simpan stok. Contohnya stok untuk makanan, biasanya makanan tu kita tak boleh simpan lama-lama kan itu. Jadi kalau kita ada stok yang sesuai, contoh kalau makanan tu ataupun pakaian tu kita tak adalah simpan stok tu sampai lama-lama, mana tahu stok tersebut akan rosak. Jadi kalau kita dah tahu dah lebih kurang bilangan yang diperlukan untuk menjalankan sesuatu perniagaan, memang boleh juga kan cikgu. Contohnya macam kalau ada dia jual buah oren, buah apple hijau dengan buah apple merah. Dia tahu pelanggan ramai datang cari apple merah. Jadi banyakkan stok apple merah ni. Yang katakanlah limau ni adalah stok yang kurang dicari. Jadi dia sedikitkanlah stok yang jarang pelanggan beli. Macam itulah contohnya. Memang ada banyak aplikasi lah di sini, Igu. Dan juga kepada murid kita, haraplah ia dapat memberi manfaat kepada anda semua. Dan lagi sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua kerana bersama kita. Kita ada Karina, Putri Anis, Christina, Azril, Zarifa dan juga Khalijah yang berada dalam talian bersama kita. Dan juga terima kasih lagi sekali kepada cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Terima kasih cikgu Bun. Saya pun ucapkan terima kasih kepada pihak Didik TV dan juga kepada Sean yang berjaya kendalikan program kita pada hari ini dengan begitu mantap sekali. Tahniah Sean. Okey cikgu. Kasih banyak-banyaklah cikgu. Dan kepada Zarifah kan cikgu, sebab dia yang cakap paling banyak, dia yang jawab paling banyak. Rasanya kita boleh bagi buah apple lah kepada dia cikgu, buah apple merah. Boleh. Yang buah apa tu, yang buah orange cikgu boleh simpan, ataupun kalau cikgu tak nak bawa balik, saya bawa balik ya cikgu. Sean nak yang mana? Sebagai ini memudahkan kerja cikgu juga. Boleh. Okay. Tak ada masalah Sean. Dan kepada mereka yang datang di bawah, harap ini juga memberi manfaat kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Teroka di Didik TV KPM. Jumpa lagi. Bye. KPM.